Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Terima kasih kepada sahabat saya, Tuan Pengerusi Majlis, saudara Abang Norman, kepada datuk-datuk, datin-datin, tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah sekalian. Semalam bila saya dimaklumkan oleh Abang Norman untuk memberikan sedikit tazkirah sebelum bermulanya kuliah kita dengan Dr. Asri, saya jadi macam speechless. Sebab saya tahu yang di hadapan saya ni adalah orang-orang yang rajin mengaji, masya-Allah, yang rajin hadir ke kuliah-kuliah ilmu, bahkan ada yang di kalangan tuan-tuan dan puan-puan yang lebih alim daripada saya. Tapi bila kita mengenangkan seruan firman Allah, wa dzakkir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin, dan berilah peringatan kerana sesungguhnya peringatan itu bermanfaat bagi orang-orang yang beriman. Jadi atas dasar itu saya ingin berkongsi sedikit ilmu yang mana saya ada. Dan hari ini pun kita tengok kita punya dewan penuh, masya-Allah, wajah yang berseri-seri, wajah yang dahagakan ilmu. Sebab kita dah sekian lama kita tak ada kuliah di sini. Tapi cakap pasal wajah berseri-seri ni, saya ingat pagi tadi ketika solat subuh di masjid, saya jumpa seorang pakcik ni lah. Pakcik ni kita biasalah dengan dia. Dia jenis orang yang ceria. Biasa jumpa dia bagi salam, senyum. Tapi pagi tadi dia agak sugul, muka dia muram. Saya tanya dia, pakcik, apa yang menyebabkan pakcik jadi sugul? Dia jawab, semalam Manchester kalah nak. Peminat MU rupanya. Jadi saya kata tak apalah, Manchester menang ke kalah ke, harga barang tetap tak turun juga kan. Jadi alhamdulillah kita masih lagi diberikan ruang dan kesempatan untuk kita hidup di atas muka bumi Allah ni. Satu perkara bila kita sebut tentang ruang dan kesempatan ni, setiap hari bila kita bangun daripada tidur, bila kita sedar yang kita masih lagi bernafas, kita masih lagi di atas, masih lagi mampu untuk hidup, kita kena tahu hakikat ni bahawa Allah Subhanahu Wa Taala mahukan kita terus hidup di atas muka bumi ni, supaya kita terus dapat melakukan amal baik, amal soleh, supaya kita dapat tambah amal kita, supaya kita dapat melipat gandakan apa yang kita kurang dari segi amal kita untuk kita bawa bekalan di akhirat nanti. Sebab tu tuan-tuan dan puan-puan, pernah kita terfikir sebelum kita tidur, kita terfikir adakah bila kita bangun tidur, bila kita buka mata nanti, kita akan berada di alam lain? Ataupun pernah tak kita terfikir bila kita tidur, kita nak tidur, kita fikir, adakah mungkin ini malam terakhir aku di dunia ini? Agak menakutkan kan, bila kita mengenangkan hakikat. Sebab kita tak tahu ajal kita bila. Dan yang menakutkan kita adalah bukan kerana kita takutkan yang kita akan meninggalkan harta kita, meninggalkan kereta yang kita miliki, rumah mewah yang kita ada. InsyaAllah di sini, sahabat-sahabat kita di sini,
Saya yakin kita tidak takutkan untuk meninggalkan perkara-perkara yang duniawi ini. Tapi adalah perkara yang menakutkan kita adalah amal kita. Kita bimbang amal kita tak cukup untuk kita bawa. Tanyalah sesiapa pun dalam dewan ni, tanyalah sesiapa pun ataupun di mana pun, tiada orang yang mampu untuk jawab dengan yakin yang amal dia dah cukup untuk menuju ke akhirat nanti. Tiada. Hatta orang-orang yang suka menerakakan orang di status Facebook dan komen-komen Facebook, mereka pun kalau kita tanyakan pada mereka, adakah anda yakin yang anda sudah masuk syurga, mereka pun tak dapat jawab. Walaupun tapi itu hakikat dia, kita tak tahu. Jadi bagi menghadapi, sebagai persediaan untuk kita menghadapi hari kematian, apa yang kita perlu lakukan adalah untuk menambah amal baik kita, melipat gandakan apa yang kita ada hari ini, kita lipat gandakan. Dan macam mana kita nak tahu adakah amal baik itu diterima di sisi Allah ataupun tidak? Macam mana kita nak tahu adakah amal baik itu dinilai sebagai amal baik? Sebab hari ni banyak je yang claim kata buat itu, buat ini, tapi adakah itu menepati syarak? Macam mana kita nak tahu tu? Itu kita kena belajar. Kita kena hadir ke kuliah ilmu, kita kena menuntut ilmu agama. Dan saya bukan nak mengatakan ilmu-ilmu lain seperti ilmu fizik, ilmu kimia, engineering dan sebagainya tak penting, bukan. Semua itu ilmu yang baik, tapi yang saya maksudkan di sini adalah ilmu yang mampu bawa, yang mampu menambah nilai dalam amal baik kita, supaya kita dapat bawa ke akhirat nanti. Kerana itu Nabi SAW dalam hadis riwayat Bukhari dan Muslim, Nabi bersabda, "Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din." Sekiranya Allah nak bagi kebaikan pada seorang tu, Allah akan tambah, Allah akan berikan ilmu, Allah akan faqihkan dia dalam ilmu agama. Maksudnya di sini, maksudnya kalau Allah tak nak beri kebaikan kepada kita, Allah akan jauhkan kita daripada ilmu. Allah akan jauhkan kita daripada jalan menuju ke ilmu tu. Jadi hari ini kalau kita nak tahu adakah hari ini adakah Allah nak beri kebaikan kepada kita ataupun tidak, kita tengok berapa banyak pintu ilmu yang Allah bukakan untuk kita. Berapa banyak kelas-kelas agama yang kita hadir. Sejauh mana kefahaman kita terhadap agama kita sendiri. Jadi kat situ kita boleh nilai. Sebab Nabi kata kalau Allah nak berikan kebaikan kepada kita, Allah akan tambahkan ilmu agama untuk kita. Allah akan berikan kefahaman untuk kita. Dan kita tengok hari ini majlis-majlis ilmu banyak. Saya yakin di setiap masjid, di kawasan perumahan kita mesti ada majlis-majlis ilmu. Kalau kita tak sempat hadir, kita ada live streaming, sahabat-sahabat kita buat live streaming. Kalau siapa yang tak sempat untuk tengok live streaming, kita ada pula rakaman di YouTube dan sebagainya. Dan kita juga ada website Islamik. Kita ada pula jual buku-buku agama yang sahabat-sahabat kita jual. Sekarang pun dah banyak kitab-kitab Arab yang dah telah diterjemahkan. Dan alhamdulillah, untuk memperoleh ilmu pada hari ini tidaklah susah seperti dahulu. Dulu para ulama dia terpaksa menempuh, dia terpaksa mengembara beribu-ribu batu hanya kerana untuk mendapatkan satu hadis saja. Kita hari ini hadis kita boleh Google,
Hari ini kita ada apps dalam phone kita. Kita boleh check hadis. Tapi ulama dulu dia terpaksa menempuh perjalanan yang jauh. Dia terpaksa menempuh panas, padang pasir dan sebagainya. Jadi sebab tu kita agak sedikit ralat lah bila dalam keadaan suasana yang ilmu mudah untuk diperoleh hari ini, tapi masih ada pihak-pihak yang mengambil sikap sambil lewa. Dia ada yang cakap ikut-ikut rasa, gunakan hadis palsu, gunakan seingat saya rasa dan sebagainya. Jadi itu agak menyedihkan kita pada hari ini. Jadi saya pun tidak berhajat untuk berucap untuk memberi tazkirah panjang, kerana saya biar dimaklumkan bahawa Dr. Asri pun telah tiba. Jadi saya berharap agar kita sama-sama dapat mengambil manfaat, dan mudah-mudahan amal baik kita ni akan diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala bersesuaian dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, man salaka tariqan yaltamis fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Hadis riwayat Muslim. Maknanya barang siapa yang menempuh satu jalan untuk memperoleh ilmu, maka Allah akan memudahkan jalannya ke syurga. Mudah-mudahan Allah himpunkan kita semua di dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi yang baik itu datang daripada Allah, yang lemah itu daripada saya sendiri. Wassallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin.